rasun jil kun agu kuda. Sukri jil agu kuda atuhin tu. Jolah. Drapon sendiri berah dekat mana? Anjing jenis. On the gas mana? Ayo dekat keningan tak lah. Con chile. Sí, dos que ya se lo me, no te hago falta.
sang nak na. Tiba jiru bende. Nak na. Kecam. Tiba bahannya bende. Rasa ketinggalan. Hap. Mari cina nak kenam tu. Okay.